Kementerian Peralihan Tenaga dan Transformasi Air Petra diarah melaksanakan langkah mitigasi serta pembetulan segera terhadap semua teguran dalam laporan Ketua Audit Negara Lkan dan jawatan kuasa. Sekira-kira wang negara PAC. Timbalan Perdana Menteri yang juga Menteri Peralihan Tenaga dan Transformasi Air, Datuk Seri Fadilah Yusof berkata, semua teguran membabitkan 16 isu pengurusan air negara itu perlu diberi perhatian serius. Beliau berkata demikian menerusi teks ucapan yang dibacakan timbalannya Akmal Nasrullah Muhammad Nasir sempena Majlis Perhimpunan Bulanan Petra di Putrajaya. Selain itu, Petra juga mempunyai satu teguran audit yang dilaporkan dalam laporan jawatankuasa kira-kira awam negara ataupun PAC yang dijangka akan dibentangkan pada tengah hari ini. LKAN 2 2024 antaranya mendedahkan 145 daripada 712 projek pembangunan infrastruktur air didapati lewat daripada jadual asal antara 86 hingga 1076 hari membabitkan kos berjumlah 6.150 bilion ringgit. Selain itu, sasaran 35% 2020 dan 32% 2023, kadar NRW bagi negeri Kedah, Kelantan, Perlis dan Sabah tidak mencapai sasaran kebangsaan iaitu 51.5% hingga 61.5% pada 2022. LKAN 2 2024 turut mendedahkan loji rawatan kumbahan menjadi punca utama beban pencemaran tertinggi berjumlah 343 tan sehari. Energy saving.